What's up guys, welcome back. Saya Sok channel Wita Nobi. Hari ni aku dekat Sedia BJ nak buat quick update lah. Pada yang pergi game Perak hari tu, korang mungkin perasan dah ada orang dah duduk lah dekat area pintu utara ni, area sebelah kurva ni kan. Sebab dia dah ada bridge jalan daripada area open area ni, mana daripada sana kau lalu ke sini dan kau boleh duduk lah. So hari tu aku perasan area grandstand ramai orang gila, tapi kat area open area dan dekat pintu utara ni tak adalah ramai sangat. Jadi next home game, kalau sesiapa yang nak duduk di area ni, korang pastikan korang datang atau masuk pintu open lah, terbuka ni. So kau naik bridge ni, macam bridge ni, bukan tangga ni sebenarnya. Nampak macam bridge tapi tangga atas ni kan, atas pintu belah dekat tempat Tun Haji Nomas ni. So kau naik sini, kau turun, kau boleh duduk sini lah. Itulah update dia. Hari tu orang tanya aku pasal pintu utara ni dah boleh pakai ke belum. Pintu pula, sorry, grand atau grand stand belah kurva ni lah, sebelah kurva yang baru ni. Sebenarnya dah boleh pakai, hari tu dah boleh pakai. So view belah sini, kalau cuaca elok, dia pun not bad lah. Dan orang tanya aku pasal yang belah away kan, bila dia nak update dan sebagainya lah. That one aku rasa mungkin lama lagi lah, ikut kepada kadar projek lah. The next one lepas benda-benda ni siap ialah parking. Mengikut ramai yang kata parking akan ada upgrade. Kemudian hopefully track balapan ni lah. Tapi track balapan ni bagi aku dah tak jadi isu sangat, lagi-lagi kalau kau bermain dalam climate full house lah. Hari tu game long Perak, hari tu aku rasa antara game yang paling happening lah. Aku datang 4.30, parking tak ada. Biasanya 4.30 gil 5.30 ada gap sejam tau. Aku boleh masuk dalam relax semua, boleh parking tanpa ada masalah apa. Tapi game long Perak hari tu 4.30 parking, baru nak sampai stadium dah jam. Aku masuk parking dekat masjid apa, Kelana Jaya tu, Tengku Kelana Jaya tu. Itu pun kena sound kot dengan orang masjid. Habis mayang dia kata tak boleh parking situ. Lepas tu nak keluar daripada masjid kena sound lagi. So Ali kata, aku cakap dia balik awal lah. So dengan ini stand kurva memang lama siap. Kurang sebelah dia tu pun dah siap. Memang boleh kata majority of construction yang ada kat sini dah siap. Sekarang ni mungkin kerja-kerja pendamah baikan dalaman lah. Kalau kau tengok ada area-area yang dia orang tengah baiki lagi, betulkan. Hari tu aku tengok dia ada buang kursi-kursi, macam kursi VIP yang lama tu, macam kursi yang kayu ada sponge tu, dia dah buang dah semua. So expect stadium ni akan ada banyak lagi improvement lah in the future, hopefully lah. Tapi yang paling penting aku nak cakap sini ialah perlukan korang punya cooperation lah daripada fan. Baru-baru ni kalau kau pergi stadium, kau lihat dah ada banyak improvement. Misalnya sponsor Aeon Big dah bagi plastik sampah tau. Dan kempen, kalau kau tengok akaun Twitter Mac Malaya, dia memang famous lah di Facebook dan juga di Twitter. Brother ni memang selalu buat kempen lah untuk penyokong-penyokong sama-sama menyokong, memastikan stadium dalam keadaan tiktok lah. Bila kau keluar tu, kau jangan buang mata-mata, kau buang dalam plastik yang diberikan. Dan sekarang kalau kau beli makanan dekat FS Food, dia bagi plastik warna putih logo Selangor tu. Setelah kau buang kat situ, kau buang dalam plastik yang Aeon Big sediakan lepas tu. So jagalah stadium kita ni supaya ia dalam keadaan baik lah. Kau tengok Padang kan, Padang sekarang makin baik tu. Kalau kau pergi game dia kan, Padang ni memang cun. Di sini kalau kau tengok Padang, ni Padang bola, ini Padang sideway. Duduk rumput sama, tapi kau tengok kualiti dia tak sama. Kualiti Padang utama ni bagi aku immaculate lah, memang nice lah. Dengan tiang baru, dengan apa semua kan. Bila nak game dia, diorang buat line baru, dia buat kerja-kerja maintenance sebelum game. Aku rasa season ni memang best lah. Kalau pergi stadium tu, vibes dia memang berbeza dengan selepas.
Orang tanya aku juga pasal tiket dan sebagainya lah. Kau kena peka eh, kalau game day, contohlah minggu ni tak ada game, ataupun lepas ni game away kat Kuching. Kalau korang nak pergi ke game Selangor, pastikan kau peka tau. Bila the next game, by Monday atau by Tuesday, kalau dia dah buka untuk jualan, kau terus beli lah. Itu ada beberapa viewer tanya aku lah, di mesej aku, di IG, di mana-mana kita. Tanya aku ada tiket ekstra ke, macam mana nak dapat tiket ke kan. Sebab sekarang ni, game Selangor boleh kata hot item lah. Ramai nak pergi ke game, nak tengok game merasai, walaupun game main tengah petang, panas. Hari tu game Perak, panas hari tu. Tapi shout out dekat fan Perak jugalah, sebab diorang hari tu panas gila kan. Tapi diorang fan yang set of fans yang pertama aku rasa ada orang kata apa, timbal balik lah. Kalau kau tengok Ultracell punya chant, diorang ada chant yang hampir sama ataupun balance lah. Bila kau tengok kanan dan kiri, kau nampak chant dia balance, walaupun atas Selangor ataupun atas sel hari tu aku rasa extra loud lah. Ya, kita tahu lah Perak Selangor ni kan biasanya panas sikit. Hari tu dalam stadium semua, insiden-insiden yang panas aku rasa boleh kata minor lah. Tak ada benda-benda yang serius lah. Apa lagi nak dikatakan, semalam ini yang major one lah. Semalam malam ada berita gempa lah bila MFL mengumumkan diorang akan mendenda Selangor FC lah. Tapi boleh question lah, ataupun kau boleh agak lah benda tu is coming lah. First kali denda RM100,000 dibayar ke MFL, digunakan untuk charity lah. Dan kedua, denda susulan. Denda susulan tu ialah ganti rugi dari pihak JDT sebab game dia tu tak pergi kan. Tapi tak di decide lagi berapa kena bayar. Bagi aku childish lah. Kenapa kau minta denda RM100,000 kau nak bagi kat charity, lepas tu kau nak minta ekstra? Ini ikut kalkulatif daripada JDT pula. Kemudian apa? Kemudian match day 14, LS 14 main close door lah, ataupun tak ada peminat boleh datang lah. Lawan JDT memang pelik lah. Aku tak faham lah, dia macam nak balas dendam ke apa lah. MFL ni apa lah masalah dia? Kenapa kau nak balas dendam untuk pihak JDT pula kan? Nah, itu tak pergi JDT, tak pergi Johor, tiba-tiba lawan Johor kau nak tak bagi ada fan pula kan? Apa rasional dia kan? Kalau let's say you dah umumkan denda tu, sepatutnya game, the next game, home game lawan bukan home game lah, lawan the next one, lawan KL ke, lawan mana-mana ke, itu patutnya main close door. Tapi kenapa lawan JDT kena close door? Adakah you feel the threat? Dia tengok suasana stadium MPJ sekarang is rocking. Tiba-tiba MFL kena buat decision yang berat sebelah ni lah. Dan lepas itu respon daripada Selangor FC ialah dia akan gunakan channel undang-undang lah. Mungkin lah yang aku tengok dia akan tengok possibilities macam mana lah. Bagi aku it's a childish one lah. Tak, sebagai orang yang buat initiate satu untuk meyakinkan atau menggalakkan orang datang ke stadium melalui video-video macam ni, rasa kecewa lah bila kau mainkan isu stadium, isu fans sebabkan oleh masalah jenayah luar padang. Kes ni berpunca daripada Fasal Halim di Simba Acid. Kemudian bila tengok keadaan Fasal Halim yang teruk macam tu, MFL tak ada pun rasa simpati yang tinggi tau. Itu Faiz Halim eh, pemain utama Harimau Malaya tau. Bukannya fans biasa, bukan pemain remaja, bukan Piala Presiden, bukan Piala MFL, bukan skuad simpanan dan lain-lain. Bukan pelayan muda Malaysia. Ini pemain utama, pemain terbaik Malaysia dalam beberapa tahun ni. Kemudian apa lagi nak cakap? Dia jadikan gol terbaik Piala Asia yang lepas dan mengharumkan nama Malaysia. Tapi kenapa bila dia kena macam tu, MFL one-sided lah. Jadi makin logik lah bila orang cakap yang kau tahu lah MFL macam mana. Amat menyedihkan lah bagi aku. Meluat lah, bukan menyedihkan lah. Sekarang dah level meluat lah. Kau nak menggalakkan orang datang stadium, tapi badan induk yang menjaga bola sepak Malaysia ni sabotage the biggest thing dalam bola sepak sendiri. Decision Selangor FC untuk tidak pergi ke Johor
dipengaruhi oleh saranan atau titah daripada kebawah duli Sultan tau, Sultan Selangor. So takkanlah Selangor FC nak ingkar ataupun nak apa, mendahaka perintah Sultan Selangor yang merupakan chairman dah silap aku untuk Selangor FA, semata-mata nak penuhkan jadual Piala Subangsi. Piala Subangsi ni kalau kat overseas tak penting pun sebenarnya. Tapi tu nampak orang tu tengah buat kerja kan, dia pasang apa tu, tak nampak macam ni. So hari ni ialah hari Rabu, so midweek lah. So minggu ni tak ada game. Next one lawan Kuching. Aku expect Selangor akan terus menang lah. Sebab itulah tiba-tiba dia kena kena potongan 3 mata. Sekarang jarak antara Selangor dengan Johor cuma beza 3 mata saja. Kalau let's say Selangor menang lawan Johor di sini, kalau let's say dah menang semua game, jadi jurang mata antara kedua tim akan sama. Kalau diikutkan Selangor punya jaringan pun besar. So Selangor ada chance menang Liga Super. Jadi kalau tolak lagi 3 mata, maknanya cushion extra kalau Selangor menang lawan JDT pun, Selangor akan ketinggalan 3 mata. Itulah orang cakap hidden hand tu, logik lah, memang betul logik lah. Kenapa hidden hand tu, tuduhan hidden hand tu memang wujud sekali. Memang orang dah muak lah sebenarnya. Penyokong biasa macam aku ni datang ke stadium tak ada apa-apa kepentingan lah. Aku tak ada bergambar dengan pemain, aku tak ada takat gambar lepas tu menyandang nak masuk VIP ke, tak ada. Aku buat untuk menggalakkan lebih ramai fan datang ke stadium. Jadi kita punya minat kita, kita bawa anticipation the week, daripada awal minggu atau tengah minggu ke hujung minggu. Bila hujung minggu tu ialah climax, bila kau pergi game, that when you release all kau punya anticipation. Daripada awal minggu kau bawa anticipation tu pergi ke minggu supaya kau nak release all out. So kita akan repeat benda tu the next week. Tapi bila kau buat macam ni, kau nak kita rasa apa? Kita ada anticipation, kita akan rasa marah tau. Tu yang orang akan rasa macam Bola Malaysia ni tak ada masa depan. Untuk game LS14 nanti, Liga MFL telah kata stadium ni tak akan dikosong lah. Expect fan-fan akan duduk di luar stadium dan menyokong lah. Aku harap Selangor FC pasang skrin besar lah. Ataupun kau tengok yang bangunan-bangunan tinggi ni semua kan, ni semua rumah-rumah ni, pasanglah tifo besar-besar sikit. Kalau korang ni semua yang duduk sini penyokong Selangor ni, rumah-rumah ni dekat sini, kau letak tifo besar-besar kat situ. Condemn sikit decision MFL. Kemudian apa lagi, baru-baru ni Selangor ada buat penambahbaikan apps. Kau boleh beli makanan, order directly to barcode lah. Dekat seat tu ada barcode, korang scan barcode tu dan korang boleh beli terus makanan. Walaupun hari tu aku tak beli guna barcode lah sebab kursi pun tak ada. Aku datang 4:30, aku masuk aku stadium agak lewat sikit, parking pun tak ada, tempat duduk pun tak ada, jadi berdiri lah. So aku tak dapat try app, so mungkin in the next Hongkong aku akan cubalah. Aku rasa benda tu dah viral lah dekat TikTok dan sebagainya. Sekarang dah jadi trend dekat TikTok, orang buat video pasal stadium PJ ni dah jadi trend. Ia dah jadi tu, orang cakap dia cakap tadi, domino effect. Bila fan, seorang fan buat, akan ada fan satu lagi yang akan buat, the next one akan buat. Itu yang kita nak. Kita nak create domino effect supaya club ini boleh sustain. Club boleh sustain dengan fan saja, bukan dengan management semata-mata. Ataupun nak harapkan Bandar Induk MFL, jangan harap lah. So dari segi aku punya rant hari ni, aku memang agak meluat sebenarnya. Tak tahulah cakap apa. Aku rasa mengecewakan lah. Bila aku nakkan stadium ni penuh, sama macam fan-fan yang lain, tapi bila MFL merasakan bahawa kita patut dendanya, denda yang tak logik, bukan ada keganasan apa pun, tiba-tiba bagi stadium kosong. Bagi aku itu paling tak logik. Kalau kau nak denda duit tu, oh, itu kau dengan management. Tapi kau nak denda stadium kosong, itu melibatkan kita sebagai fan. Kenapa kau nak melibatkan kita sebagai fan? Biarlah JDT rasa sikit atmosphere full house stadium UPJ. Kita nak tengok juga apa efek dia, adakah ia memainkan peranan yang besar. Kalau fan jadi, kalau player JDT power sangat, you patut biar kan. Kita nak tengok season ni ada beza dengan season lepas. Kalau tak ada, apa yang patut fan improve. Jangan mainkan benda-benda ni.